Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua pelajar. Baik, uh, kelas pada malam ini kita akan jawab set soalan percubaan SPM Negeri Sembilan kertas 2. Ada tak kat sini yang orang Negeri Sembilan? Ada tak? Tak ada eh? Semua orang pening ke ni? Afif Yang orang Negeri Sembilan eh? Daerah apa, Faiz? Seremban. Jauh eh. Okay. So, semua dah bersedia. Walaupun ada 16 orang, tak apa. Yang penting kamu semua semangat. Okay. Baik, uh, nampak apa yang saya share, eh belum lagi, aku tak share lagi. kalau ambil Okey, macam ni. Kertas satu, seratus markah. Kertas dua, seratus markah. Kertas tiga, tujuh puluh markah. Kertas empat, tiga puluh markah. Jumlah ada tiga ratus. So, tambahlah kertas satu, dua, tiga, empat tambah. Per tiga ratus kali seratus. Dapatlah markah. Memang syllabus KSSM ni memang kita ada empat kertas. Nah, Ujian dengar ke tempat kita akan campur. Tapi kalau peringkat apa perisian dalaman dekat sekolah, kadang-kadang dia tak campur. Dia campur paper 1, paper 2 je kan. Kadang-kadang macam tu. Tapi kalau SPM sebenar, dengan, uh, memang dia campur lah semua. Okey, eh? tak apa. Kalau ada soalan, kita tanya saja. Okey, jadi kita akan jawab kata dua sama-sama. Baik. Kita kena laju. Eh? Okey, senaraikan empat kata bantu. Kemudian bina ayat anda sendiri. Okey, kata bantu semua tahu. Saya eh? dah explain. Kata bantu ni di bawah apa? Kata bantu ni di bawah golongan kata. Eh? golongan kata. Golongan kata ada empat. Betul, ada empat. Ha? Kata nama. Apa lagi? Kata kerja. Kata adjektif. Kata tugas. Itulah dia empat golongan kata. Kata bantu di bawah apa? Kata bantu di bawah, ai kata tugas. Kata tugas banyak kan? Kata bantu, kata hubung, kata seni nama, kata seru, kata pakal ayat, kata tanya dan sebagainya. Okay, kata bantu ni pula kelas ada berapa? Siapa tahu? Kata bantu ada berapa jenis? Kata bantu ada dua jenis. Yang pertama kata bantu aspek. Yang kedua kata bantu ragam. Okey eh. Kata bantu aspek pula ada tiga. Nampak? Masa lalu, masa sekarang, masa hadapan. Contohnya, masa lalu telah. Cikgu Amin telah makan. Masa sekarang sedang. Cikgu Amin sedang makan. Tu oh, sedang. Eh? Masa hadapan. Cikgu Amin akan makan. So, akan masa lalu telah masa sekarang sedang masa akan datang akan itu aspek eh okay, kalau kata bantu ragam menunjukkan uh, perasaan keinginan kemampuan contohnya hendaklah mestilah haruslah bolehlah wajarlah ah uh, itu namanya kata bantu ragam okey jelas eh Okay, so cikgu nak kamu semua senaraikan empat kata bantu berdasarkan petikan yang diberikan. Okay, boleh mula sekarang. Boleh dekat chat saja. Baik, saya ingatkan. Saya aku ingatkan kamu telah kata bantu. Apa dia kata bantu dalam petikan ni? Dah lupa kata bantu dah. Sebab kat sini semua dah habis belajar dah ni. Okay. apa? Uh, Bagus. Afiq Ryan. Afiq Ryan. dapat ha, dapat ialah kata bantu ragam. Ya, sedang. Mana sedang? Sedang, sedang. Ya Allah, sedang kat mana ni? Ah, okay, aku pula tertui. Ah, okey, sedang ialah kata bantu aspek tentang masa sekarang. Dalam dalam bukan. Dalam tu ada dua function saja. Sama ada dalam yang pertama kata seni nama. Dalam yang kedua ialah kata adjektif. Okey, kata adjektif tu apa dia? Sungai itu sangat dalam. Okey, mana kedalaman? Kalau kata seni nama tu, dalam tu menunjukkan benda yang abstrak. Dalam fikiran. Ha. Telah, ya bagus. Kata bantu aspek, ya. Ha, telah. Dekat mana telah? Ah ni dia. Sudah. Ah, sudah. Eh. Hey. Bagus siang. Ke okay, lagi? Walaupun dia minta empat, tapi sebenarnya dia bagi lebih tau. Semua jenis soalan macam tu. Lagi tak? Sudah tu kata bantu aspek eh. Tentang masa. Uh, masa uh, lepas. Sudah tu maknanya telah berlaku eh. Ya akan. Akan tu kata bantu aspek tentang masa hadapan. Maknanya belum berlaku lagi eh ke okay, lagi Ada satu lagi kata bantu ragam Ada satu lagi kata bantu ragam Saya pun nampak dah kata bantu ragam Ya, yeah, bagus. Patut. Patut tu kata bantu ragam. Patut tu maknanya uh, ke, macam kehendak lah, kehendak. Patut macam kemestian. Okay. So, ada berapa kat sini? Ada enam, eh? so nak empat saja. Baik, sekarang uh, bina pula ayat dari setiap kata bantu yang telah kamu pilih. Okay, boleh buat dekat chat. Saya akan semak setiap ayat yang kamu buat. Eh. Okay, lagi senang. Awe kerja-kerja. Uh, respon dekat Padlet eh, sebab kalau komen susah sikit. Okay, bina ayat dalam komen. Eh? Dalam komen pula. Dalam Padlet. Dapat, telah, sudah, patut, sedang, akan. Pilih mana-mana. Okey, biasanya kata bantu ini disertai dengan kata kerja. Eh? Betul tak? Contohnya menambah. Menambah kata kerja kata kerja aktif transitif. Menarik kata kerja aktif transitif. Ha, ini ni lain. Tentu ialah kata apa tentu. Tentu juga kata tugas. Diperbanyak kata kata kerja pasif sebab ada imbuhan awalan di. Berkembang. Berkembang kata kerja telah berkembang. ah ha, berkembang kata kerja aktif tak transitif mengakibatkan kata kerja aktif okey uh, tak boleh tambah apa-apa imbuhan eh. Kat sini nampak dia punya arahan okey kat mana dia beritahu eh Bukan tak beritahu tapi memang tak boleh tambah imbuhan tambah imbuhan awalan ke akhiran ke ataupun apitan tak boleh eh Okey, Baru seorang Taipei ni Mana yang lain Alisia telah memenangi pertandingan percerita, betul? Okay. Alisha, semua Alisha eh. Alisha akan melanjutkan pelajarannya ke Jerman. Bukan ke Jerman di Jerman. Haziq akan bercuti di Pulau Pinang bersama keluarganya. Nampak ayat mudah tadi. Okay, kalau kamu tak nak, uh, nak elakkan kesalahan, tulis ayat ayat apa yang kita panggil? Uh, tulis ayat tunggal saja. Tak perlu buat ayat majmuk. Ayat majmuk tu maknanya ada kata hubung. Tak payah letak kata hubung. Eh? Okey, sikap saling bertoleransi dapat memupuk perpaduan dan kemufakatan antara kaum. Betul? Kami dapat. Ah, ha, ini salah. Kenapa salah? Sebab dapat kat sini bukanlah sebagai kata bantu dapat kat sini berfungsi sebagai kata kerja. Dapat ni maknanya memperoleh sesuatu. So kat sini sepatutnya mendapat. So kena ubahlah. Dapat ni berfungsi ke okay, okay, dapat yang guna ni kata bantu maknanya ber, membantu kata kerja. ke okay, kakitoba kami dapat menerapkan ilmu baharu daripada daripada ceramah motivasi tersebut motivasi yang dianjurkan di sekolah. Kami dapat menerapkan, kami dapat menerapkan ilmu baharu daripada ceramah motivasi yang dianjurkan di sekolah. Jelas eh? Nampak. So dapat kat sini berfungsi sebagai kata bantu ragam, menerapkan kata kerja. Nampak? Biasanya kata bantu ragam ni disertai dengan kata kerja. Okey, jelas eh? Iqbal telah menerima wang sebanyak 5,000 ringgit. Azli sedang bermain bertampak. Nampak? Buat ayat senang-senang je. Tak perlu kita fikir ayat yang bombastik sangat. Eh? Beberapa jam sudah pun berlalu dan Ahmad telah menjadi bahawa dia telah membunuh. Ini macam cerita ni. Ha, jangan buat ayat cerita. Jangan. Buat ayat biasa je. Subjek, predikat. Lagi satu, kita kena elakkan untuk membuat ayat-ayat yang negatif. Ahmad telah menyedari bahawa dia telah membunuh ibunya sendiri akibat perbuatan harta dah cukup. Sarah patut didenda kerana datang lewat ke sekolah. Okey, betul. Cara eh. Okey, bila okey. Rahman sudah menyiapkan kerja rumah yang diberi, yang diberi gurunya, yang diberi gurunya. Okey, boleh tapi letak oleh boleh juga, letak oleh eh. Dan dan, dan yang diberi oleh yang diberi oleh gurunya. Ahmad sedang menyapu sampah dalam rumahnya. Raiha mendapat keputusan yang terbaik dalam perasaan. Ah ha, ni salah. Sebab ada imam olan men ni salah. Raju telah melaksanakan tugasan yang diberi yang diberi yang diberi oleh ibunya. Kita patut menghargai jasa guru-guru, betul. Kami dapat menerapkan. Okey dah. Tak ada masalah yang lain eh? Okey, kenapa? Okey, berjaya. Kejap-kejap, uh, tiba-tiba kejap, eh? blur pula cikgu punya ni. Okay, kenapa tak boleh buat ayat negatif? Bukan tak boleh buat ayat negatif. Uh, kita kena buat ayat yang mana ayat tersebut uh, boleh memberikan satu ilmu uh, kepada audien, kepada pembaca. Faktor. Uh. Macam cukup tak galakkan lah buat ayat yang macam uh, dia pergi ke sekolah, dia makan nasi. Uh, kita buat satu ayat yang boleh level SPM lah yang ada ilmu kan. Ayat negatif boleh bergantung kepada situasi. Uh, tapi kalau perkataan tu kita boleh buat ayat positif, uh, kita buat ayat positif. Tapi tak ada masalah pun negatif tapi uh, kalau boleh buat ayat positif lah. Ah uh, kelas sorry cikgu punya suara dengar sebab cikgu punya kamera tak ada tak tak berfungsi ni Okey Okey, kalau tak dengar uh, terus komen eh. Okey, sekarang kita lihat soalan yang kedua. Okey, kenal pasti tiga ayat aktif kemudian tukar kepada ayat pasif. Okey, so mana dia ayat aktif? Transformasi suasana pembelajaran dalam sistem pendidikan negara akibat penularan wabak COVID-19 memberikan impak yang sangat ketara dalam sistem pendidikan di Malaysia. Ini ayat pertama. Okay, seterusnya, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM telah mengeluarkan garis panduan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran semasa Perintah Kawalan Pergerakan. Baik, ayat ketiga murid-murid tingkatan lima bagi tahun 2020 telah masuki telah menduduki peperiksaan CJ pelajaran Malaysia dalam kebiasaan baharu. Sekejap eh. Kementerian berikan, murid-murid. Salah seorang calon murid berkeperluan khas telah berjaya memperoleh 8A. Saya telah mengatur jadual belajar berdasarkan kronologi terbalik. Okey. Dekat sini ada banyak ayat eh so kita kena pilih. Okey, kalau tengok yang pertama ni. Jap. Jelas, suara saya jelas eh? Okey, yang pertama ni ini bukan ayat aktif eh. Kenapa bukan ayat aktif? Sebab eh uh, punular wabak begitu impak ditara. Ah, uh, ya okay. uh, ni tak ada subjek. Kita okay, tengok yang kedua. Yang kedua ada subjek eh. Mana subjek ada? KPM. so kalau nak buat ayat pasif kena ada subjek dan predikat. So kita asing sat-siap subjek dia ialah KPM. Baik, yang ketiga pula murid-murid Tingkatan 5 bagi tahun 2020 ha. So itu ialah ah uh, subjek kan. Ah so ini subjek eh. Subjek dia panjang sikit. Okey, yang ketiga, salah seorang calon murid berkeperluan khas. Mana ni? Telah berjaya memperoleh 8A. So boleh juga ah, ha? yang ni ialah subjek. Saya telah mengatur jadual belajar berdasarkan kurun terbalik. So saya ialah subjek. Baik, sekarang kita dah tahu subjek dan predikat. Tengok dekat bahagian predikat pula. Eh. Predikat ni. First kita kena tengok dia punya kata kerja. Ada tak kata kerja? Ada kan? Mengeluarkan. Menduduki. Berjaya. Eh, berjaya memperoleh mengatur. Tengok pula dia punya objek. Ha, objek apa dia? Garis panduan pelaksanaan, pengajaran dan pembelajaran. Itu ialah objek. Semasa, print, semasa PKP ni ialah keterangan predikat. Tak payah. Ha? Ini pula peperiksaan CJ pelajaran Malaysia. Ini ialah objek dia. Jadual belajar berdasarkan kronologi terbalik ialah objek. So, nak tukar kepada ayat pasif, objek kena pindah dekat depan. Faham? Contoh, cikgu ambil ayat kedua ni. Eh. Okay, cikgu ambil dia punya objek. Garis. Tak boleh copy lah kakak. Okey, boleh copy. Okey. Garis panduan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran PDP. Okey, lepas ada objek, kita kena letak pula dia punya uh, kata kerja. Okey. Nampak? telah mengeluarkan kita kena ambil eh okey letak kat sini okey uh, dia kata ayat pasif so kita kena ubah imbuhan kepada imbuhan pasif mengeluarkan jadi dikeluarkan dikeluarkan ya Allah dikeluarkan Lepas kita dah ambil kata kerja, kita ambil dia punya subjek. Subjek dia lah KPM kan? Ingat lah, subjek lah KPM. KPM dia lah kata ganti nama diri kedua, eh ketiga. Eh. Kalau kata ganti nama diri ketiga, letak oleh. Okay. So, dah jadi pun ayat pasif. Eh lupa ah. Lupa ambil keterangan predikat semasa PKP. Itu ialah keterangan predikat. Keterangan predikat tu ialah selepas predikat. Keterangan predikat tu dia menerangkan predikat. Okey jelas. Okey sekarang cikgu nak tengok kamu buat pula ayat 3. Apa ni? Ada ada 3 4 5. Okey cuba buat. Murid-murid kelas lima bagi tahun 2020 telah menduduki peperiksaan sijil pelajaran, pelajaran Malaysia SPM dalam kebiasaan baru. Okey, tu, tukar kepada ayat pasif. Boleh? Boleh? Senyap dia. Boleh cikgu. Okey, terbaik. Okey, buat buat dekat dalam padlet. Okay, kopi siap-siap eh, ayat ni. Jaga kopi siap-siap. So, kamu tak payah nak penat-penat type. Okay. Ah, uh, ni eh, yang ni eh, cikgu highlight kan ni, merah ni. So, ubah kepada ayat pasif. Senang saja, ubah kepada pasif Objek di depan Lepas itu ambil pula kata kerja Lepas dah ambil kata kerja, baru kita ambil subjek dia Boleh tak boleh ni? Okay, siapa boleh buat? Komen. Kalau tak boleh buat, cikgu yang buat kan? Ha, boleh buat ke tak boleh buat? Murid-murid kita lima bagi tahun 2020 telah menduduki peperiksaan CJ Prime Malaysia SPM. Okey, tak apa-apa. Kita apa. Tunggu jawapan Afiq Ryan eh. Okay, tukar ayat atas ke pasif ni memang Kategori soalan yang susah ha? Sintaksis ni yang senang dia apa? Pola ayat Cari subjek dengan predikat ha, Itu yang senang Yang lain tu susahlah Masak. Yang paling susah sekali Tukar kepada ayat pasif Kalau Uh, buat ayat tanya rasanya boleh buat lagi lah tapi kalau pasir ni susah sikit Sebab kadang-kadang murid tak tahu nak tentukan dia punya subjek dan predikat. Kalau tak tahu subjek dan predikat, tak boleh tukar kepada ayat pasif. के बोले Okey, dah ada yang jawab eh. Bagus. Perperiksaan sijil SPM telah menduki. Ah, ini salah telah menduduki telah diduduki diduduki imbuhan pasif ya ni sorry imbuhan kata kerja pasif ialah di ada dua saja di ataupun ter kalau tu semua dalam ayat ayat artis. telah diduduki kalau murid-murid okay, tu ialah ialah kata ganti nama diri ketiga so kena guna oleh murid-murid kata lima bagi tahun 2020. Ha ni. Keterangan predikat kamu tak letak kena ada ha. dalam kebiasaan baru. Kebiasaan baru tu norma baru. Dalam kebiasaan baru. Macam sekarang kan. Ramai kena COVID relax ya kan. Sebab benda tu macam demam biasa je. Sebab dulu Uh, COVID ni memang kita katakan bahaya lah kan. Sebab boleh menyebabkan kematian apa semua. Tapi sekarang ni. Kes COVID tu tetap meningkat. Tapi kadar kematian. Dengan. Uh, dengan. Apa ni. Uh, jumlah yang kena tahan ICU pun sikit. Okay. Ah, betul lah Fika. Tahniah. Okey, seterusnya yang ketiga. Salah seorang calon murid berkeperluan khas telah berjaya memperoleh 8A. Boleh? Okey, Sabrina Sofia. Okey kalau boleh ke tangan pendek tu Sofia ke, uh, kekalkan dekat belakang jangan itu ubah dekat depan nanti dia, dia macam dia jadi seolah-olah menariak songsang okey okay, eh? Okey Ayat seterusnya Salah seorang calon murid kepulauan khas telah berjaya memperoleh 8A Okey, cikgu tu ambil soalan terakhir eh sekali eh. Um, saya telah mengatur jadual belajar berdasarkan kronologi terbaik. Eh terbaik terbalik eh. Okey, dua ayat saja. kejayaan 8a okey ah uh, yang ni salah salah huh? kenapa salah berjaya tu ah uh, kita panggil sebagai kata adverba ataupun kata kerja kan so kalau ubah kepada kejayaan kejayaan tu dah jadi kata nama so kurang tepat apa-apa tak tak apa. 8a ni 8a lah 8a saja so ada punya objek eh 8 A dia punya objek. 8 A telah diperoleh oleh salah seorang calon murid berkeperluan khas. Telah diperoleh, telah berjaya diperoleh oleh salah seorang calon murid berkeperluan khas. So itulah jawapannya. Okey. Baik, ayat yang kedua saya telah mengatur jadual belajar berdasarkan kronologi terbalik. Okay, apa dia punya objek? Jadual belajar. Jadual belajar. Okay, jadual belajar berdasarkan kronologi kronologi tu macam peristiwa lah terbalik itu objek lepas tu kena ada kata kerja kata kerja dia apa mengatur telah mengatur jadi pasif diatur ah sorry sorry saya ialah kata ganti nama diri pertama. Jadi kita tak boleh ada imbuhan pasif di eh. Kalau saya tu kita kena ubah, kita kena ubah telah saya atur. Kata ganti nama diri pertama dan kedua tak ada imbuhan eh. Kita gugurkan imbuhan awalan. Mengatur jadi atur. Membaca jadi baca. Uh, memasak jadi masak. So kita kena buang imbuhan oralan ma. Jangan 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 letak apa-apa imbuhan eh. Ha? Imbuhan D tu hanya untuk kata ganti nama diri ketiga saja. Kalau pertama kedua tak payah. So jadual belajar berdasarkan kronologi terbalik telah saya atur. Okey. Jelas eh? Kita okay, tak apa. Nanti kita akan buat satu kelas untuk air pasif. Okey, sekarang soalan yang ketiga. Pelbagai kesalahan bahasa. Okey, ingat balik. Kesalahan bahasa ni apa dia? Eh? Okey, siapa tahu apa dia jenis kesalahan bahasa? Kesalahan apa yang kamu tahu? Bagus. Bagus, Afika. Kesalahan imbuhan. Lagi. Kesalahan apa lagi? Istilah. Tanah baca tu namanya kesalahan ejaan. Kesalahan Okey tanda baca, huruf besar, huruf kecil, jarak ataupun rapat itu kesalahan ejaan. Imbuhan tahu kan, awalan, apitan, akhiran. Kemudian kita ada kesalahan uh, kata. Kesalahan kata tu lebih kepada kata tugas, kata seni nama, kata bantu, kata hubung, kata pangkal ayat, kata seru, kata tanya dan sebagainya. Seterusnya ialah kesalahan frasa. Kesalahan frasa lebih kepada perkataan dua ke yang sekurang-kurangnya dua perkataan. Eh. Okey. Baik. So nak tahu berapa kesalahan, kita tengok markah dia berapa. Eh. Markah dia ada enam. Yang ini markah ada lima. Kalau enam maknanya ada enam kesalahan bahasa kat sini. Bawah pula ada lima. Kalau ada lima bermakna -ber -ber ada lima kesalahan bahasa. Okey. Tengok soalan eh, bahan satu ni. Okey. Ha, kita cari sama-sama enam kesalahan bahasa tersebut. Boleh? Bagus Afiq Ryan, klinik itu ialah kesalahan ejaan. Okey, kat mana klinik tadi? Ah, ni eh. Ya Allah. So, eja klinik ialah klinik. Okey. Eh. Cara tulis pun kena tepat ah. Ramai murid dia tu terus tulis jawapan. Jangan ah salah ah. Walaupun betul jawapan kamu, salah juga. Kena tulis kesalahan dulu. Dash ini, Okey lagi. Premis salah. Ah premis betul ah, Premis tu betul. Premis tu macam tempat lah. Permis perniagaan. Ya. Yes. Bagaimanapun. Haa, ah, betul lah ni. Ini namanya kata hubung. Okey, lain-lain. Di talian. Mana di talian eh? Kejap-kejap. Ya, betul. Kenapa salah? Sebab di talian tu bukan berfungsi sebab D tu bukan berfungsi sebagai imbuhan. D tu berfungsi sebagai kata sendi nama. Kata sendi nama kena ja jarak. Okey, bagus. Siapa yang bagi tahu tadi eh? Hidayah eh? Kurtu ini. Okey, bagus. D jarak ha? di jarak talian. Okey lagi. Mengubah suai. Mengubah suai. Ah, yeah. uh, mengubah suai tu salah eh. Mengubah suai tu salah. proses mengubah suai Bukan proses mengubah suai, proses pengubah suaian. Ataupun nama lain-lain lah, renovation. Renovation tu kalau kita translate pengubah suaian. proses pengubah suaian premis. Para pelanggan. Tak ada masalah, itu betul. Cawangan kami yang lain. Ya, betul. Cawangan kami yang lain. Ha? Ini namanya kesalahan frasa kesalahan frasa yang ni namanya penggunaan kata eh penggunaan uh, pasif eh pasif cawangan kami yang lain okey baru ada empat lagi-lagi ya yeah, betul ini namanya kesalahan Ejaan, itu ejaan bahasa Inggeris eh? Ramai yang tak perasan yang ni tau March M A M A C Baik, lagi Kita baru ada lima Lagi satu saja. Okey, ini salah. Bukan maklumat. Uh, dekat sini ialah makluman. Makluman tu maknanya pemberitahuan. Makluman. Makluman tu pemberitahuan. Pemberitahuan tentang penutupan sementara premis. Premis tu keda, uh, macam uh, pusat lah. Pusat perniagaan lah. Makluman. Bukan maklumat. Makluman tu pemberitahuan. Dengan maklumkan, premis itu ditutup sementara. Bukan maklumat. Eh? Maklumat tu info. Dia bukan nak bagi info. Dia nak bagi maklumat. Pemberitahuan. Okay, ada lagi tak? Cukup enam. Eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, sekarang kita lihat nombor uh, nombor bahan yang kedua. Ada lima kesalahan bahasa. Okay, boleh cari sekarang. Okey dekat sini ada kesalahan ejaan, ada kesalahan kata ada. Ya menuntun. itu kesalahan ejaan ya, Menuntun. filem Bak Kilau. menonton. So dalam exam ingatlah buat macam ni eh. Ya. Menuntun dash kena tulis kesalahan tu baru kertas ada uh, punya pembetulan. Ya, yeah, ice cream. Ejen ice cream pun salah eh. Memang nak belanja, nak belanja. Tenang sangat. Ice cream. Okey lagi? Lain-lain barang, barang lain. Bukan barang lain. Barang-barang lain. Barang-barang lain. Barang-barang lain. Alright, bagus. Tak sempat cukup nak baca. Dimula. Okey, dimula kalau salah apa dia? Dimulakan. kat mana dia mula ni? Dimula, dimula ya Allah. Bawah sekali cikgu. Bawah sekali. Ah, okey okey okey. Kalau begitu malah kita bergerak ke sana, kita ke sana, kita hanya ada 3 minit sebelum waktu tangan filem dimula. Bermula ya, bukan dimula, bermula. Ada tak siapa yang jawab bermula? Afifah, ya betul, bermula. Okey, lagi ada tak? Filem dimulakan tak masalah hadiah yang kamu berikan. Ya, betul. Diberikan oleh kamu salah sebab kamu ialah kata ganti nama diri kedua. Tak boleh ada imbah Orlandi. Ini kesalahan frasa pasif. So yang betul ialah uh, hadiah yang kamu beri. Hadah yang kamu berikan. Hadiah yang kamu berikan. Ada kan di belakang. Eh. Terima kasih tuan ni atas hadiah, atas ingatan dan hadiah yang kamu berikan. Kamu berikan ini. Eh? Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, cukup. Eh? Baik. Soalan keempat. Tukar kepada bahasa Melayu standard. Okey. Seperti biasa, dapat saja soalan ni kita gariskan dulu kata pangkal ayat. Maka. Maka. Apa lagi ada kita? Kalau ada perkataan ada pun, arakian, kita ada dua saja. Eh? Okey, lepas tu kita cari kata nama khas. Kata nama khas tu kamu jangan ubah. Eh? Ha? Seri Nara Diraja, Tun Nina Madi, Sultan Muzaffar Shah, Seri Nara Diraja, Paduka Raja, Tun Bijaya, Maha Menteri, Seri Naradi Raja, Paduka Raja, Anak Melayu. Okay, itu ialah kata nama khas. Jangan kamu gugurkan. Okay. Seterusnya, cari pula kata, bahasa Melayu klasik. Mana perkataan yang tak faham. Ada tak? Ada tak perkataan yang tak faham kat sini? Okey, orang besar. Menjadi orang besar ni bukanlah jadi hak ke apa. Ha? Orang besar ni macam menjadi orang kenamaan ataupun menjadi orang yang ada pangkat ataupun menjadi pembesar. Orang besar tu pembesar. Ataupun nak, nak, nak tukar kepada orang orang yang berpangkat ataupun orang yang tinggi darjatnya boleh juga. Okey, apa lagi? Ah berbelah. Berbelah ni bukanlah berbelah ah, buah ke apa kan. Berbelah kat sini maknanya a ah, berpecah belah, ya, berpecah belah. Maknanya putusnya a uh, hubungan Rahim. berpecah belah. Putusnya tali persaudaraan. Okey, eh? itu maknanya berpecah. Eh berbelah. Okey, orang berasal, orang berasal tu maknanya orang berasal tu maknanya daripada keturunan yang sama. Ha, ataupun daripada keturunan yang baik. Betulnya sama orang berasal, keturunan. Apa Keturunan yang baik. Dia maknanya dia macam ada dia punya asal usul dia kan?

Okey. Tengok uh, ayat pertama, maka seri Okey, siapa yang on on mic tu off ya? Pasya aku dah lupa nak tekan off mana. Okey. Maka seri narendra pun tersenyum. Ini tak ada masalah. Ha? Eh, sorry. Lupa nak bagi tahu. Marker ni kena buang. Eh? Ha? Sebab marker ni kata pakat ayat. Kita boleh buang ataupun kita kena gantikan dengan perkataan yang lain. Contohnya kemudian ataupun lalu. kan? Tapi kalau kamu nak buang, tak ganti pun tak apa. Eh? Ha? Okay, Seri dan Raja pun tersenyum. Titik. Okay, lepas itu, Tun Madi digelar oleh Sultan Muzaffar Shah Tun Bijaya Maha Menteri. Okey kita ambil lah. Uh, seterusnya lah kan. Seterusnya ataupun kemudian. Ataupun kemudian lah. Tun Nina Madi kau Ustaz Madi eh. Ya. Madi Diberi Degelar tu maknanya diberi gelaran Ataupun kalau kamu nak kekalkan degelar Boleh juga ah. Ha? Diberi gelaran Oleh Sultan Muzaffar Shah Okey, kat sini dia, dia terus sambung kan? Sultan Muzaffar Fasha terus sambung dengan gelaran-gelaran. So, kamu kena ada kata bantu kat sini. Ya? Sebagai Tun Bijaya Maha Menteri. Okey. Seterusnya sambung. Setelah Paduka Raja dan Seri Naradir Raja, dua orang itu menjadi orang besar. Setelah Paduka Raja dan Seri Nara di Raja. Dua orang itu tak payah kita explain lagi. Eh. Ya. Memang ada dua orang pun. Eh. Ya. Paduka Raja dan Raja memang dua orang. So tak payah kita ulang lagi. Dan Seri Nara di Raja. dan Seri Naradi Raja menjadi orang besar ataupun orang kenama ataupun pembesar menjadi pembesar maka ah ha, ni ada maka kan maka kita kena buang so maka kena buang eh anak melayu pun berpecah belah pun berpecah belah setengah setengah tu maknanya sebahagian nak kekalkan setengah mula juga sebahagian pada sebahagian berpihak kepada kenapa salah pada pada tu untuk masa pada waktu petang pada jam 10 pada waktu pagi kan so kalau untuk orang paduka raja tu orang orang tu kita guna kepa, kepada berpihak kepada paduka raja sebahagian lagi berpihak kepada Seri Nara Diraja kerana kedua-duanya merupakan orang yang berketurunan baik baik okey jelas eh sorry lupa baca komen Ya betul Sabrina dia berikan gelaran Lalu anak Melayu Boleh juga letak lalu eh? Okey Sekarang kita lihat pula peribahasa. Dia kata senaraikan dua peribahasa saja, Kemudian berikan peribahasa sama maksud. Okey, kamu kena senaraikan peribahasa dalam ni. Kamu keluarkan peribahasa kat sini dapat markah dah. Okey, yang mana kat sini? Ah, ha, banyak udang banyak garam. Lagi banyak orang banyak ragam. Hujan jatuh ke pasir. apa lagi eh. Okey, seperti duduk dalam durian eh? nak kenal peribahasa senang saja. Ada ada perkataan dia ada kata seni namalah seperti ba, umpama, bagai. Itu namanya um, dia ada banyak ah. Ha? Ha, ah itu namanya perumpamaan. Peribahasa ada banyak perumpamaan, bidalan Uh, simpulan bahasa, pepatah. Okey. So kamu senaraikan tiga peribahasa ni, eh kalau senaraikan dua dah dapat dah dapat dapat dah dua markah. So lagi dua markah tu kat mana? Kamu kena berikan peribahasa sama maksud. Okey, boleh tak? Apa dia peribahasa sama maksud? Banyak udang banyak ragam, banyak orang banyak ragam. Apakah maksud dia? Ha. Maksud apa? Kemasuk banyak udang, banyak garam, banyak orang, banyak raga. Maknanya setiap orang ada pendapat dan pandangan masing-masing. Dia sama macam peribahasa apa? Rambut. Sama rambut apa? Rambut sama Ah ha, betul setiap orang ada ah ha, ya Sabrina rambut sama hitam hati lain-lain Itulah dia peribahasa yang sama maksud dengan ha, banyak udang banyak ragam banyak orang banyak ragam Bagus okey yang kedua hujan jatuh ke pasir Hujan jatuh ke pasir Apakah maksud hujan jatuh ke pasir seperti macam teguran yang uh, kita panggil apa ni teguran yang tak dihargai bagi nasihat macam mana pun sama aje apa dia Ya, yeah, bagus. Afika mencurah air ke daun teladi Cikgu pernah tau hasilkan satu sajak. Ah ha, cikgu gunakan peribahasa seperti hujan jatuh ke pasir. Ha, kamu pun boleh tulis sajak hantar kepada majalah Tunas Cipta. Tunas Cipta tu majalah a ha, Dewan Bahasa dan Pustaka. Oke okay, cikgu baca sajak cikgu kan ha. cikgu dapat 100. Cikgu buat sajak ni tahun 2017. Kedengar eh? Aku uh, sajak cikgu ni penuh dengan peribahasa eh. Okey. Sajak cikgu bertajuk Aku seorang abang yang gagal. Aku seorang abang yang gagal mendidik mereka menjadi anak yang patuh. Mendidik mereka maksa aku melakukan kekerasan rotan sudah menjadi rutin bagi mereka terkadang aku menyumpah diri kerana berkela berkelakuan begitu namun apakan daya nasi sudah menjadi basi nampak peribahasa dah kan tidak termakan oleh mereka letiaran dan hentaman seperti hujan jatuh ke pasir buntu aku menemukan jalan memanusiakan mereka apabila siang menemui senja, akulah yang menunjukkan dalam mereka jalan pulang sebagaimana ayam pulang ke kelumbung dan itik pulang ke pelimbahan. Seperti pahat dengan pemukul, begitulah mereka apabila diminta meminjamkan keringat. Mukilan Amin Razak. Sekian terima kasih. Itulah dia sajak yang saya hasilkan. Okey. Jadi kita telah selesai jawab soalan peribahasa. Ya yeah, betul seperti cacing kepanasan. Baik. Untuk soalan yang seterusnya, bahagian B kita akan sambung pada minggu hadapan. Okey, so cikgu nak ucapkan tahniah kepada semua yang respon pada kelas kali ni. Eh. Cikgu nampak peningkatan lah. Sebelum ni senyap ya semua eh. Okay. Jadi ada tak apa-apa soalan sebelum kita tangguh kelas kita? Ada eh? tak ada? sekarang ke? Tak sempat ni. <laughs> Cikgu bagi peluang uh, Sabrina nak baca saja minggu depan. Uh, waktu 10 minit tu bacalah saja dulu. Okey boleh minggu depan. Okay, ada soalan? Tak ada eh? Okay, kalau tak ada, kita tangguh kelas kita dulu. So, kita sambung pada minggu hadapan. Okay. Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih semua. Terima kasih, Cikgu. Sama. Terima kasih, Cikgu. Sama.